Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazli Unity Channel Buat penjawat awam tersenyum, kerajaan akan umum kenaikan gaji sebelum bentang belanjawan tahun 2025 Biasanya belanjawan akan diumumkan pada bulan Oktober Makna kata penjawat awam akan terima berita gembira ini sebelum bulan Oktober Sekarang dah bulan Oktober dah menghampiri bulan Julai maknanya tak lama lagi para penjawat awam akan tersenyum siapa kata kerajaan sekarang tak hebat kerajaan sekarang adalah kerajaan yang hebat buat penjawat awam pastinya tersenyum selepas tiada semakan kenaikan gaji sejak 13 tahun lalu apabila kerajaan akan mengumumkan Kadar baharu kenaikan gaji sebelum pembentangan belanjawan tahun 2025 yang dijadualkan pada Oktober nanti. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim membangkitkan isu itu dalam ucapannya pada Majlis Apresiasi Anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2023 Jabatan Perdana Menteri di Putrajaya hari ini. Menurutnya yang juga Menteri Kewangan sudah terlalu lama tiada penyelarasan kenaikan gaji kepada penjawat awam kita harapkan mereka merujuk kepada penjawat awam bekerja lebih kuat sudah berbelas tahun tak ada kajian dan ganjaran yang adil sebab itu saya semalam di parlimen apabila ditegur saya tegaskan saya tidak bertolak ansur kerana bertanggungjawab kena tanggungjawab kita untuk memberikan apa yang mampu dan munasabah kepada penjawat awam dan insya-Allah saya akan umumkan sebelum bajet atau belanjawan tahun ini kata Perdana Menteri. Pada 1 Mei lalu Anwar Ibrahim mengumumkan kenaikan gaji penjawat awam melebihi 13% bermula Disember nanti. Sekaligus muncul antara kenaikan tertinggi yang diumumkan. Saudara-saudara sekalian, ini satu berita yang sangat baik untuk para penjawat awam Dan pastinya, ianya juga akan seimbang dengan orang-orang yang bekerja di swasta Nantikan, gaji progresif yang akan diumumkan oleh Anwar Ibrahim penguatkuasaannya tak lama lagi Sekian dulu untuk kali ini, bye-bye Teruk Tuan Ibrahim Tuan Man kena kali ini Tak pasal-pasal, dia dipermainkan manakan tidak tak pasal-pasal tuan ibrahim tuan man berkali-kali melakukan kesilapan bermula daripada isu ISO 14001 kini menular pula tentang isu motosikal guna minyak diesel manakan tidak manakan tidak dijadikan bahan kalau kesilapan yang besar seperti itu pun boleh dilakukan. Di Malaysia ini setakat yang kita ketahui, tak tahulah kalau anda tahu. Saya atau anda belum pernah tahu ada motosikal di Malaysia ini yang menggunakan minyak diesel. Tak tahulah kalau mungkin Tuan Ibrahim Tuan Man pernah jumpa motosikal seperti itu. Manalah kita tahu kan. Walau bagaimanapun teruk Tuan Ibrahim Tuan Man kali ini dipermainkan. Diesel untuk motosikal habis Tuan Ibrahim dipermainkan. Cerita rekaan timbalan Presiden PAS Datu Seri Tuan Ibrahim Tuan Man ketika ceramahnya di Sungai Bakap baru-baru ini terus menjadi bahan jenaka rakyat Malaysia. Ia ikoran ucapan beliau yang mendakwa terlihat seorang pakcik sedang mengheret motosikal. Kerana Minyak habis dan dikaitkannya dengan penyesaran subsidi diesel. Perkara tersebut mengundang rasa hairan dalam kalangan pengguna media sosial. Yang tertanya, motosikal apa yang digunakan pakcik itu sehingga perlu mengisi minyak diesel? Lantas itu juga satu account TikTok Tular selepas memuat naik. sketsa pendek yang menyindir pemimpin PAS tersebut dengan melakonkan kembali gelagat seorang lelaki mengheret motosikal di tepi jalan. Kata lelaki itu, disebabkan kerajaan zalim, isi minyak lima ringgit pun tak cukup untuk sampai ke rumah. Apabila ditanya minyak apa diisi, dijawabnya minyak diesel. Walaupun video itu tidak menyebut nama Tuan Ibrahim, namun rata-rata pengguna TikTok terhibur dan memahami ia ditujukan kepada siapa. Hang perli Tuan Ibrahim ke A, komen seorang individu beserta emoji gelap. Terbaik saudara, terhibur, minta izin simpan, kita nak post di kumpulan WhatsApp kampung kata alias. Saudara-saudara sekalian, sebagai seorang pemimpin, pemimpin dalam parti yang sangat besar, yang dianggap sebagai parti paling berpengaruh, ini adalah satu kesilapan yang besar. Apabila terkantoi, sama ada itu adalah cerita rekaan atau cerita betul, tapi ianya menampilkan kesilapan besar mahakayangan yang tak pernah orang fikir, yaitu motosikal, Yang mempunyai minyak diesel Lebih teruk lagi Dalam sketsa itu Kalau minyak diesel diisi ke dalam moto Bukan saja heret Moto itu sekali akan dihumban Kerana perlu obohol habis Minyak dah masuk enjin Minyak yang salah hmm. Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Tekan butang subscribe Dan kita jumpa lagi Bye bye Salam sejahtera Terima kasih kerana menonton channel Nazilin Unity. Akhirnya, Perdana Menteri ke-10 Anwar Ibrahim dedah tipu daya pembangkang isu MAHB, GIP dan BlackRock. Dibetik daripada harapan Delhi oleh Ahmad Mursi. Pembangkang fitnah kerajaan jual hak Malaysia dalam MAHB kepada pelabur asing. Kalau dijual hak Malaysia, tentulah share kerajaan makin kurang. Ini makin bertambah banyak pula. Mana yang tak betul? Dari 41% jadi kini 70% melalui KWSP dan Kazana. Pembangkang tak pandai mengira ke? Atau buat-buat tak pandai kira? Kalau memang tak pandai kira, janganlah jadi ahli parlimen, jangan jadi YB. Ketika ini 32% saham dipegang pelabur lokal. Pelabur luar pula memang dah pegang 27% dan pernah capai sehingga 45% tahun 2018. Tak bising pula pintu masuk negara dipegang pelabur luar. Selama ini dengan 41% bukan kerajaan kawal sepenuhnya MAHB pun tapi selepas ini, MHB akan balik semula kepada kawalan kerajaan dengan 70% pegangan. Sejak 2012, KWSP dah ada kerjasama dengan GIP. Bahkan, KWSP juga ada kepentingan dalam Airport Gatwick dan Sydney. KWSP dah lama berunding dengan GIP untuk kerjasama ini dan rundingan telah selesai. Kerajaan tak pernah berunding dengan BlackRock pun selama ini. GIP ialah Global Infrastructure Partners. Hanya tahun ini tiba-tiba BlackRock kata berminat nak beli saham GIP. Itu pun belum diputuskan. Pelaburan GIP dalam MHB ini kecil je hanya 5% dari keseluruhan profitnya iaitu US dollar 112 bilion seluruh dunia sebagai pengurus infrastruktur terkemuka. Kepakaran itu yang nak dibawa masuk selain nak suntik dana. Perdana Menteri ke-10 Anwar Ibrahim kata, modal yang akan masuk RM10 bilion jika kerjasama dengan GIP ini dibuat boleh guna untuk majukan perniagaan MHB dan bangunkan lapangan terbang. Tak perlu kerajaan berhutang dan dana negara boleh digunakan ke tempat lain. GIP dan Lembaga Pelaburan Abu Dhabi ADIA akan beli dari 27% saham yang memang kini dipegang pelabur luar dan akan jadi 30%. Jadi tuduhan pembangkang itu fitnah. MHB hanya pengurus lapangan terbang. Lapangan itu kekal hak milik kerajaan. Sama seperti lapangan terbang. Sibaha Gokhan Istanbul yang MHB urus. Lapangan itu masih kekal milik kerajaan Turkiye. Tawaran dibuka pada banyak pihak, dari 145 syarikat yang layak, hanya 5. Tapi yang setuju dengan syarat kerajaan hanya GIP, iaitu syaratnya CEO dan pengurus serta saham majoriti kita yang pegang. Tak banyak yang sanggup. Masa pembangkang tebuk atap pada tahun 2021, KWSP berunding terus dengan BlackRock. US dollar 600 juta dana patuh syariah terbesar dalam sejarah diserah kepada BlackRock untuk diuruskan. Sepuluh hari sebelum itu, Gaza diserang. Halal pula, mana semua walaun. Nak ulang sekali lagi. Masa tebuk atap tahun 2021, Kedol Blespi berunding terus dengan BlackRock. US dollar 600 juta dana patuh syariah terbesar dalam sejarah diserah kepada BlackRock untuk diuruskan. 10 hari sebelum itu Gaza diserang. Halal pula mana semua laun. Kerajaan Madani paling tegas halau syarikat Israel. Kapal yang masuk zaman tebuk atap pun dihalang zaman Madani. Tapi kalau syarikat besar yang pro Israel nak dihalau bukan Google je, bukan BlackRock je. Apple, Google, Microsoft, Nvidia, Intel, Facebook yang kuasai WhatsApp dan Instagram semualah kena halau keluar. Pembangkang dah terpedaya dengan propaganda Zayurni yang kata genosid di Palestin ini baru ja bermula. Walhal dah 75 tahun genosid ini berlaku. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pendedahan kali ini paling mengejutkan kita berkaitan dengan SRC Internasional, kes yang telah menyebabkan Najib Tun Razak dipenjarakan di penjara Kajang. Hari ini sekali lagi pendedahan baharu yang memang kita tak pernah sangka bakal didedahkan oleh bekas pengarah sendiri. Apabila beliau kata banyak unsur jenayah dalam pengurusan SRC. Itu pengakuan sendiri yang dibuat oleh bekas pengarah. Kalau dah bekas pengarah yang menyatakannya, nak nafikan macam mana lagi? Apalagi yang boleh dinafikan. Subuh Muhammad Nak Yasin berkata, bekas ketua pegawai eksekutif Nick Faisal Arif Kamil juga berbohong. Berhubung penghantaran balik dana SRC dari luar negara, seorang bekas pengarah SRC Internasional Sendan Berhad, mengakui di Mahkamah Tinggi bahawa terdapat banyak unsur jenayah dan pemalsuan berlaku dalam pengurusan syarikat pelaburan strategik itu. Malah, Suboh Mat Yasin, 73 tahun yang membuat pengakuan itu berkata bekas ketua pegawai eksekutif Nick Faisal Nick Arif Kamil yang kini menjadi buruan pihak berkuasa berbohong kepada lembaga pengarah berhubung penghantaran balik dana SRC dari luar negara. Oh, adakah ini bermaksud dana yang dikatakan dari luar negara itu sebenarnya tidak dihantar semula? Jadi dana itu dihantar ke mana? kemana dana-dana itu? Itu persoalan yang harus kita pertimbangkan. Beliau juga berkata, ketika disoal oleh Peguam Najib Razak, yaitu Safi Abdullah, sebagai responden pihak ketiga dalam saman sivil, bernilai 1.18 US dollar billion SRC terhadap bekas Perdana Menteri dan Nik Faisal. Dalam soalan Safi, beliau mengatakan, saya membuktikan kepada anda dan anda bersetuju bahawa terdapat banyak pemalsuan yang berlaku dalam pengurusan. Subuh menjawab, "Ya, benar." Safi bertanya lagi dalam sesi soal jawab, "Adakah anda bersetuju dengan saya bahawa Nick Faisal tidak menghantar balik dana walaupun berjanji kepada lembaga?" Subuh menjawab, "Ya." Di soal lanjut oleh peguam sama, sama ada terdapat penyangak dalam pengurusan yang menjalankan rancangan SRC saksi itu juga menjawab dengan ya di bawah pengurusan baharu SRC memfailkan saman itu pada Mei 2021 mendakwa Najib melakukan pecah amanah dan salah guna kuasa secara peribadi mendapat manfaat daripada dana syarikat dan menyalahgunakan dana tersebut ia juga memohon pengistiharan mahkamah yang menganggap Najib bertanggungjawab ke atas kerugian syarikat akibat pelanggaran tugas dan amanahnya dan untuk Najib membayar balik kerugian 42 juta yang ditanggung syarikat itu. Perbicaraan di hadapan Hakim Ahmad Fairuz Zainul Abidin bersambung esok. Saudara-saudara sekalian, ini satu pendedahan yang memang luar biasa. Apabila pengarah, bekas pengarah SRC sendiri kata, dia mengakui banyak unsur jenayah dalam pengurusan SRC. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam -bye. sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Khairuddin. Siapa tak kenal Khairuddin Abu Hassan, penyokong tegar Tun Mahathir Mohamad. Akhirnya kita dikejutkan apabila SPRM mengambil keterangan beliau hari ini. Khairuddin dilaporkan akan diambil keterangan SPRM. Apa kesnya ni sampai Khairuddin diambil keterangan oleh SPRM? Ahli Dewan Tertinggi Mufakat Nasional MN Datu Sri Khairuddin Abu Hassan akan memberi kenyataan kepada SPRM hari ini. Ia ikuran laporannya berhubung salah laku membabitkan bekas Peguam Negara Tan Sri Muhammad Apandi Ali. Keterangan suami kepada pelakon Datu Sri Umi Aida itu dilapor akan diambil di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya pada jam 12.30 hari. Untuk tujuan ini, saya sudah mengesahkan untuk hadir di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya, katanya. Saya juga sudah membuat laporan kepada Polis Diraja Malaysia PDRM ahad lalu iaitu 23 Jun serta dirakamkan kenyataan oleh pegawai penyiasat PDRM pada hari yang sama katanya menerusi kenyataan. Khairuddin berkata salah laku bekas peguam negara itu tidak boleh dipandang remeh kerana beliau menyalahgunakan kuasa pada waktu itu untuk bersubahat dan seterusnya cuba menutup kes skandal 1MDB katanya lagi. Penyokong kuat bekas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad itu berkanan berkata, disebabkan skandal itu kerajaan dan rakyat terpaksa menanggung bebanan hutang berjumlah 35 bilion ringgit. Sekali lagi saya beriltizam untuk memerangi salah laku dan jenayah kolar putih yang dilakukan oleh Tan Sri Apandi Ali secara habis-habisan katanya. Pada hemat saya, pribadi saya Tan Sri Apandi Ali harus didakwa kerana menyalahgunakan kuasa dan tidak berkhidmat secara profesional serta amanah ketika beliau menjawat jawatan peguam negara kata Khairuddin. Tambah mantan ahli AMNO dan bersatu itu lagi, sikap serta perbuatan Apandi itu amat merugikan dan membebankan bangsa serta negara. Saudara, ada netizen kata, kenapa tiba-tiba Khairuddin ungkit hal yang lama? Adakah dah kehabisan modal sehingga nak ungkit hal-hal yang lama, kata mereka. Walau bagaimanapun, ada juga netizen kata, baguslah, ungkit dan korek lagi kes-kes lama supaya lebih banyak pencerahan, lebih banyak penjelasan yang lebih jelas. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye-bye. Jutrah -bye. terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Ini keputusan terkini, kerusi enam ahli parlimen bersatu yang menyokong Anwar Ibrahim. Ada yang kata, natizen kata tak perlulah dikosongkan kata natizen tak payahlah dikosongkan Merugikan saja Jangan buat pilihan raya lagi Kata mereka Kerana uang pilihan raya itu Boleh digunakan untuk kegunaan-kegunaan yang lain Kalau nak buat pilihan raya lagi Kami dah muak kata netizen Kami dah nak muntah kata netizen Jadi ini keputusan terkini Berkait kerusi enam ahli parlimen bersatu yang kekal Di blok pembangkang Hari ini akhirnya Kerusi enam ahli parlimen bersatu yang menyokong Anwar Ibrahim kekal di blok pembangkang. Makna kata, mereka tidak pun lompat parti. Mereka tidak wajar dipecat. Maaf saya, mereka tidak wajar dikenakan tindakan melanggar akta anti lompat parti kerana mereka tidak lompat parti. Mereka hanya menyatakan sokongan kepada Anwar Ibrahim. Tapi selepas mereka dipecat, Makna kata kini mereka ialah ahli parlimen yang boleh dikatakan bebas. Kedudukan enam ahli parlimen, Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu yang dilucutkan keahliannya minggu lalu, masih kekal di blok pembangkang. Sedang Dewan Rakyat pada Isnin menyaksikan, kerusi mereka masih dikekalkan di bahagian belakang blok I sejak pertukaran dan perubahan tempat duduk ahli parlimen Dewan Rakyat dikemas kini parlimen Mac lalu. Mereka ialah Datuk Syed Abu Husin Hafiz Syed Abdul Fasal, Datuk Dr. Suhaili Abdul Rahman, Zahari Kecik, Datuk Iskandar Zulkarnain dan juga Datuk Dr. Zulkapri Hanapi. Sebelum ini bersatu yang diwakili Ketua WIP, Datuk Seri Dr. Ronald Kendi mengemukakan notis kepada Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul meminta supaya enam kerusi parlimen di sandang wakil rakyatnya dikosongkan. Notis berkenaan dikemuka susulan keputusan Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Kelantan, Datuk Muhammad Amarnik Abdullah pada 19 Jun lalu yang mengistiharkan kerusi Dewan Undangan Negeri Nenggiri kosong di luar jangka. Sementara itu Suhaili ketika dihubungi mengesahkan perkara berkenan dan menjelaskan kedudukan mereka masih kekal di blok pembangkang sehingga ada keputusan yang diumumkan kelak katanya. Selain speaker Johari tidak buat apa-apa keputusan, selagi speaker Johari tidak buat apa-apa keputusan, kami masih di blok pembangkang katanya secara ringkas melalui WhatsApp. Turut berada di bahagian sama, dengan enam ahli parlimen ialah ahli parlimen Muar, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Bye-bye.